Kita kena tanya saya, saya mesti baca. Mana nak baca? Kalau laporan audit baru keluar ni pun, saya dah baca laporan audit tersebut. Menarik. Dan tidak ada perbahasan betul. Tapi kali ini kita nak bahaskan kenapa dia orang tak nak dengar. Ini laporan audit. Oh, ini baik. Laporan audit 2021. Oh, masalahnya is berkenaan dengan perkara yang berlaku 2021. So, siapa yang berkuasa pada tahun 2021, tuan? Salah laku siapa? Yang berkuasa siapa? Kita bawa laporan audit negara 2021. Ini secara umum, dia ada 3 laporan audit. Tapi saya bawa secara umum dahulu. Kenapa pembangkangkan itu? Okey, mesti ni siapa masa tu? KJ ni yang berada. Kalau kita tengok summary dia, pengurusan aktiviti, prestasi kewangan. So apa dapatan mereka? Pertama, sebanyak 110 juta dos vaksin telah tamat tempoh dah beli tapi tidak boleh digunakan atau tidak digunakan, tak boleh. Dah expire dah. Apa lagi? Beli 100 lebih unit ventilator, 93 unit tak boleh pakai tu. Jangan tak tahu, bawa beli 100 lebih unit ventilator, 93 tak boleh pakai. Kemudian, kadar penggunaan gas oksigen adalah tinggi dan telah melebihi kapasiti yang telah ditetapkan. Petugas kesihatan tidak mencukupi, beli ventilator banyak-banyak. Pegawai kesihatan tidak mencukupi, di ETV dan ICU semasa pandemik di antara 19.9% 95.3%. Thank you.
kenapa kita